Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang ini saya berada di dalam keadaan prone, di dalam keadaan menyarat macam ni ya. Bila kita menyarat rendah, maka kita rasa sedap, kita rasa selesa, sebab paru-paru kita ni dia boleh ada lebih banyak udara, utamanya bila kita tarik nafasnya. Jadi apa yang perlu ialah supaya kita menyarap rendah dan tarik nafas. Kadang-kadang kita nak angkat kepala ni pun kita rasa agak sukar ya. Jadi sebab apa? Sebab kita tak boleh bernafas. Jadi saya cuba buat ya. Terima kasih kepada Dr. Nazri, intensivist di Hospital APZ 2, kerana mengajar saya dan memberitahu kepada saya macam mana cara yang betul untuk kita tarik nafas ya? Dan apa yang kita kena buat di dalam kita nak memenuhi paru-paru kita ni dengan oksigen. Jadi kalau dengar ni, jadi kita nafas dari hidung ya. Telan dari hidung supaya dia masuk dalam perut. Telan ke hidung, masuk dalam perut, keluar ke hidung juga. Telan ke hidung, masuk dalam perut, dia bergerak perut tu ke atas. Sebolehnya lah. Memang tidak mudah juga nak buat. Okey, kemudian kena cuba tarik dengan mulut ni, embus ya. Tengok ya. Hold. Ini nafas. Dengarkan bunyi oksigen tu laju. Oksigen ni panas ya. Oksigen ni panas. Dan dia laju. Jadi kita cuba tarik ni. Tengok ya. Buat mucur mulut tu, buat keluar sikit aja. Embus. Macam nak embus pita. Masa kecil hari tu kita, popok kita ni tak ada lapu, mudah pita eh. Tapi pakai sekali ya dulu. Bukan tak ada COVID. Yang ada COVID ni nak embus pita tak rubik ke ni. Eh? Tengok ni. Patut terai lagi. Boleh-bolehnya. Tengok ni. Telan itu hidung itu setuk lagi. Lepas tu buat umuh lagi. Sembuh tiga air dia. Kamera dia masih sama. Ada COVID. Ya, sebab letih ya. So, saya pekuk ya. Pekuk. Ya, oksigen ni. Ya, kayak gitu ya ni. Ada kadang-kadang, masa kita tidur, kita tubik kan ni. Bila tubik kan ni, kita bangun. Siap. Jadi, kena jaga molek. Mungkin ada sebahagian masa tu, kita tak tidur lah malam ya. Exercise lah. Buat exercise sebanyak yang mungkin. Because that is very important.
That's the most important thing. The most important thing untuk kita lawan COVID-19 supaya dia tidak ada, supaya dia tidak boleh rosakkan paru-paru kita. Macam saya ni, alhamdulillah Allah bagi trial, Allah bagi trial supaya kita boleh wayap ore. Wa man ahyan nasa ahyan nasa jami'ah. Siapa yang yang menghidupkan manusia, yang tolong manusia, yang memberi hayat kepada manusia, maka seolah-olah macam dia memberi hayat kepada seluruh mankind. Masya Allah, masya Allah, masya Allah, masya Allah, masya Allah, masya Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waddhalin. Amin. Ambo juga ambil masa untuk hamba syaitan di sini. Pokok ni benda ni jenis syaitan juga, Allah Alam. Tak, kegawa-muga. Tak tahu apa tu. Tak tahu kena ayak. Ya, ustaz lah kena ayak. Tapi ada masa-masa dia, dia boleh kaut kita punya pemikiran. Jadi kita kena ada ayat-ayat Quran yang kita baca, insyaAllah. Ayat Quran yang kita baca untuk bagi fokus kepada kita punya khilm, fokus kita punya intellectual capability to sustain this fight, this struggle is a difficult one. Well, unless somebody feels this, you will know. Kecuali seseorang tu rasa, ya, rasa apa ambo dia rasa ni, dia tak akan boleh royak pakai lain sebenarnya, walaupun dia pakar tahu mana pun, ya. Tapi kalau pakar tambah-tambah pakar intensivis pula ke, tak, dia sendiri dah kena maka dia akan boleh rasa, ya, boleh rasa nak tolong orang. Baguslah macam tu kan. Alhamdulillah Allah bagi kita rasa tu supaya kita boleh tolong orang, insyaAllah. Dan saya doakan kepada semua, ya, kepada semua sekalilah, doktor-doktor pakar, doktor jabatan, pengarah-pengarah, semualah di hospital, RPZ, di hospital perdana, ya, supaya maknanya pakat tolong lah. Pakat tolong bagi pemahaman. Pakat tolong bagi pemahaman yang betul kepada masyarakat. Supaya bila mereka ni ada dalam keadaan macam ni, dia sebab macam saya ni, alhamdulillah lah, boleh lah pahal sikit-sikit fisiologi, fisiologi, anatomi apa semua tu. Tapi intensivis ni, lepas hari ni ni, tak kena buka-buk dah. Tak belajar ni. Dengan Datuk Wan ke, belajar Datuk Nazri ke nanti. InsyaAllah, ya. Alhamdulillah. Kerana apa yang saya silap, yang saya sebut ni, kena betul lah. Saya pun tak tahu tak semua. Agak-agak betul lah saya banyak ni, insyaAllah. Tak. Tapi, ini apa yang saya duduk buat ni, alhamdulillah lah. Macam tadi tu, dekat dengan sejak setengah kali duk sakit berat yang nak apa lepas ada exercise kuat ni, tak boleh tinggal exercise ni. Sebahagian daripada alam tu tak kena keep awake lah. Lepas ada tu saya kena ambil ubat tidur juga. Dia tak nak tidur, kena ambil ubat tidur. Dia orang bagi ubat tidur sedap tidur. Allah lah,
Semua nak suruh mimpi yang molek-molek. Suruh mimpi yang molek-molek. Mimpi. Mimpi akhirat sebagainya. Ya Allah. Ya Allah. Allah maafillah nazimada. Wali ikhwanina alladzina sabakuna bi'iman. Wala taj'an fi qulubina ghilla lilladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Innaka ra'ufur rahim. Innaka ra'ufur rahim. Innaka ra'ufur rahim. Innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah maghfir, Allah maghfir li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma fili wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma innaka afuwn tuhibbul afwa fa'fu 'anna. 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 Insyaallah kita ikhtiar, kita ikhtiar dan Allah kurangkanlah insyaallah. Ya, bahasa susah nak nafas ni. Saya ni pun Allah bagi dah kurang dah insyaAllah. Dah kurang dah. Kurang. Kita yakin insyaAllah. Kita yakin dengan Allah. Kita yakin dengan Allah. Kita yakin dengan Allah. Allah bagi kita. Lepas kurang penyakit COVID-19 ini. A'udzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim wa la maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum wa liyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasikin idza waqab, wa min syarri nafathati fil uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma fi lana dhunubana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Allahumma fir lana ya Allah, Allahumma fir lana ya Allah, Allahumma fir lana ya Allah, Allahumma fir lana ya Allah. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau ada salah silap, minta lah siapa-siapa tolong betul lah video saya ni. Takut jadi masalah pula. Cakap tu saya nak buat juga tapi kalau duduk saja buat boleh pahala insyaAllah. Ya pahala insyaAllah. Ya Allah bagilah kami pahala ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.